crazy. Taja Nadita Borob de Lano. Taja Margin, too. And that look, no. Hey, Shana. Rogati. Haldi. You like a bad kid? No. Thank you.
egg. Yes, sir. Yes, sir. Jira masala. Kacang mirca, piyaj. Ada lesung. Susu, masala, jira buta. Mirca gun, haldi gun. Amul. Nun. Kita dah kira tak vitamin, vitamin dah kira kita buat triaga terapi. Hah? Dah kira dah kita. Lagi cuba lagi. Hmm. Lagi cuba lagi. Nanti lagi nanti tu, minta aja. Mohur rasa.
एक नंबर दर्दा माँ है ना अच्छी बढ़िया लग से आपको छाला वाले दर्दा माँ भी है काल भी देख अंदर तेज है चीज मार देख पूंछ के दे दिले तो धर के भगवान कौन सा साईबा ना से गधी है इसे कंधा बत टेस्टी दादा टा गरम गरम दर्दा जुड़े का कहब Thank you.